tidak menunggu di Jalan Setiawasa Kuala Lumpur. Hasil pemeriksaan lanjut, pihak polis telah menjumpai beberapa barang seperti 14 botol plastik dan 260 bungkusan plastik luksina berisi cecair yang dipersyaki air ketum dan jumlah keseluruhannya 281 liter. Dan begitu juga kita rampas 63 botol berisi cecair yang kita syaki ubat batuk sebanyak 5,670 mililiter. Dan juga 8 bungkusan plastik berisi bahan disyaki daun ketum lebih kurang 8,000 gram, 8 kilo. Dan wang tunai sebanyak RM700 ringgit yang kita syaki hasil daripada jualan ketum ni. Kesemua suspek berusia dalam lingkungan 19 tahun dan 45 tahun, termasuk seorang penjawat awam dan juga seorang pelajar IPTA dan seorang pelajar IPTS. Ujian salinan air kencing untuk penggunaan dadah didapati negatif dan kertas siasatan, dan kes ini disiasat di bawah Seksyen 12.2 Akta Dadah Berbahaya dan Seksyen 30(3) Akta Racun 1950. Buat macam world champion. Saya buat batuk yang dicampur dengan wrestling. Tuan pegang ni kot. Orang kata tu pegang daun. Daun Air. Air dengan buah batuk. Dua-dua. Yes, betul. Itu dia. Okay. Masuk. Kita punya lah.